Okay, let's continue on how to program the interrupt. Ini adalah interrupt service routine atau kita panggil dia sebagai ISR. Sebagaimana yang telah dipenjelaskan tadi, apabila interrupt berlaku, when interrupt is invoked, microcontroller will runs the interrupt service routine ataupun kita panggil sebagai ISR. ISR ni akan handle interrupt. So, microcontroller akan dapatkan address, get an address from ISR. Okay, so ini adalah memory space dia. Okay, kemudian ISR ataupun basically kita panggil sebagai subroutine akan diakhirkan dengan arahan RETI, RET ataupun RETFIE. Okay, two location for interrupt. So, dua location untuk interrupt. Kita akan ada sama ada high priority interrupt or low priority interrupt. If we decide to put high priority interrupt, dia punya address would be 0008. H is hexa. Okay, then kalau kita kata kita nak low priority interrupt, address dia akan jadi 0018. Ini adalah alamat yang akan diberikan oleh ISR. Okay, ini kita ulang lagi sekali. Ini adalah kita punya main line code. Okay, ni looping while kita lah. Okay, so instruction pertama dan instruction kedua dan kemudian semasa instruction kedua tengah berjalan, tiba-tiba interrupt angkat tangan ataupun interrupt bagi arahan lah, kata okay, saya ada interrupt yang sedang berlaku. So, dia akan stop di sini. ISR akan simpan alamat di mana kita stop pada main line ni. Kemudian dia akan pergi kepada interrupt punya program. Interrupt punya program tadi. So ada 3 arahan kat sini. Contohnya dia akan run ke semua arahan ni sehinggalah arahan ini selesai. Kemudian dia akan tengok balik alamat yang kita simpan tadi. So dia akan sambung arahan ketiga, arahan keempat dan arahan kelima pada main code. Ini proses di dalam interrupt. Okay, so ini kalau kita nak buat step dia dalam keadaan yang lebih jelas. So apabila interrupt hantar arahan, so apa yang kita akan buat? Kita akan save address. Okay, save address. Dekat mana kita stop pada main tadi. Kemudian kita pergi kepada interrupt vector. Kemudian kita dapatkan alamat pada interrupt vector. Kemudian kita jalankanlah arahan pada interrupt tadi sehinggalah kita jumpa arahan rectify. Rectify maksud interrupt ni dah habis lah. Okay, apabila dah habis interrupt tadi, so proses pada main akan berlaku. Kemudian kalau ada interrupt lagi sekali berlaku, so circle ni akan ulang balik semula. Begitulah seterusnya. Jadi ini akan membantu kita supaya kita punya main program tak tadi terlalu padat lah. Sekarang kita tengok apa itu source of interrupt. Source of interrupt terbahagi kepada dua, external ataupun internal. External maksudnya kita pasang sensor ataupun switch, kita ambil input daripada luar dan kita pasang pada kita punya microcontroller. So input ni kita boleh masukkan pada kaki RB0. Kalau kita masukkan pada kaki RB0, kita akan panggil dia sebagai interrupt 0. Kalau kita masukkan pada kaki RB1, kita panggil dia sebagai interrupt 1. Dan kalau kita masukkan pada kaki RB2, ia dikenali sebagai interrupt 2. So ini yang pertama untuk external, 3 kaki ni sahaja. Ataupun kita ada satu lagi, kita panggil sebagai port B change interrupt. Port B change interrupt ni kita boleh combine daripada pin B4 sehingga B7. Okay, ini sahaja yang kita panggil sebagai external interrupt. B0, B1, B2, interrupt 0, interrupt 1, interrupt 2 dan juga port B change yang terdiri daripada pin RB4 sehingga RB7.
Okay, kemudian kita pergi kepada internal punya interrupt. Internal punya source of interrupt kita ada 4 dekat sini. Yang pertama adalah timer. Ini semua dalam microcontroller. Yang kedua adalah ADC converter. Yang ketiga adalah serial input and output. Dan yang keempat adalah CCP. Okay. Apa yang kita nak fokus dalam silibus kita? Kita nak fokus kepada external interrupt pada pin INT0 ataupun RB0, INT1 pada pin RB1 dan INT2 kita connect pada pin RB2. So ini adalah register yang terlibat di dalam interrupt. So interrupt ni punya register lagi banyak lah sebab kita punya source lebih banyak. Masa kita buat timer hari tu kita ada 3 saja register sebab source kita pun sikit je, external, internal 2 je. Okay, sekarang ni kita ada source dalam external pun kita ada lagi pembahagian yang lain. Kemudian dalam internal pun kita ada 2-3 source yang lain. Sebab tu dia melibatkan banyak register lah. Okay, kita ada RCON, INCON, INCON2, INCON3, PIR, PIE, IPR. Okay, kita akan tengok satu persatu nantilah. Apa yang paling penting untuk kita faham adalah macam mana kita nak generate interrupt. Apa bit yang perlu kita on kan untuk kita enable interrupt. Bit yang pertama yang perlu kita on kan adalah flag bit. Flag ni nak angkat tangan lah, nak bagi tahu okey ada interrupt berlaku ke tak ada interrupt berlaku. So kalau ada interrupt berlaku, kita kena set dia kepada 1. Okey, kenapa depan ni XX, IF? IF ni refer kepada flag lah. Flag bit. Okay, XX kat depan ni nak refer kepada apa? XX kat depan ni refer kepada jenis interrupt yang kita pakai. Jenis-jenis interrupt yang kita pakai, INT0, INT1, INT2, atau timer, atau ADC dan sebagainya lah. Sebab tu dia refer kepada XX. Okay. Kemudian kita ada yang kedua adalah enabling bits. Okay, enable bits ni to allow program to execute. Okay, kita nak supaya kita boleh onkan interrupt tadi. Okay, so apa dia punya kod pun sama, IE. IE refer kepada enable bit. Okay, XX di hadapan ni akan refer kepada jenis interrupt kita pakai. Interrupt 0, interrupt 1, interrupt 2 dan lain-lain. Okay, next yang perlu kita on kan adalah GIE. GIE ni adalah global interrupt. Okay, ni macam dia punya master lah. Okay, dalam semua interrupt tu dia ada master, dia ada ketua dia yang kita kena hidupkan. Kalau tak hidupkan yang ni, walaupun awak enable IE tadi, dia tak akan hidup. So GIE ni must go to 1. Okay, baru anak-anak interrupt boleh berlaku. Kemudian kita hidupkan IPEN kalau kita nak priority. Kalau tak nak, just kosongkan. Kemudian kita ada PEIE untuk peripheral interrupt enable. Ini pun kena setkan kepada 1 lah. Okay, ini sebenarnya apa yang ada pada PIC awak. Okay, ini dibahagikan kepada high priority dan bawah ni adalah low priority. So apa interrupt yang melibatkan high priority? Kita boleh baca kat sini. Okay, timer. Timer ni dia duduk pada bahagian high priority. So ini adalah untuk timer. Ini adalah port bit change. Ini adalah interrupt 0, interrupt 1, interrupt 2. Okay, yang ni AD apa semua ni kita tak payah refer lah. Okay, so kita fokus kepada apa yang ada dalam syllabus. Okay, so untuk kita onkan kita punya interrupt, dia kata IF, flag mesti jadi 1, enable mesti jadi 1. Kenapa ini kena satu-satu? Sebab kat sini adalah AND gate. So bila ini dapat 1, ini dapat 1, baru dia boleh pergi ke sini. Okay,
baru dia boleh pergi ke OR gate ni. So satu-satu baru dekat sini dapat 1. Then dia pergi sini, ini akan dapat 1. So kat sini apa yang kita kena on kan di sini adalah yang tadi kita sebut sebagai iPen. iPen ni toggle, tak kisahlah kan. Okay, iPen ni untuk apa? Untuk priority. Nak set priority ke tak nak set priority. So ini apa yang berlaku dalam kita punya microcontroller lah. Kalau awak nak tengok circuit dalam microcontroller. So apa yang penting kat sini, walaupun dia adalah timer ke, port bit change ke, INT0, INT1 atau INT2 sekalipun, yang penting apa yang kita kena on kan adalah flag, enable bit, priority. Ni sama ada awak nak set priority atau tak nak set priority. Kemudian iPen. So GIE ni kena 1 lah. Okay. PIE ni 1, GIE sini 1. Okay, ini adalah register incon. So kita kena on kan apa yang kita nak pakai sahaja. Okay, contohnya sekarang saya nak pakai interrupt 0. Tadi kita kata apa yang kita perlu on kan untuk interrupt adalah IF, IE, GIE. Okay, betul. So sekarang ni kita tengok 3 yang utama ni dulu. Okay, flag. So bila saya nak pakai interrupt 0, saya kena cari interrupt 0 IF. So interrupt 0 IF ada di sini. Register incon. Kemudian IE, okay, ada di sini. Okay, kemudian GIE ada di sini. Okay, GIE adalah pada bit 7. 7, 6, 5, 4. Okay. Enable bit 4. Okay, flag bit 1. So kita tengok GIE dulu So GIE kalau kita nak enable kan dia. Okay, so enable kan dia. Ini kalau iPen sama dengan 0, maksudnya kita tak nak set priority. Okay, so kita tak nak set priority. So kalau kita tak nak set priority, untuk enable kan GIE, kita boleh letak dia 1. Kalau kita set priority pun 1. So disebabkan kita nak 3 pin ni sahaja, kita tak perlulah nak declare dia by byte. Kita boleh declare dia by bit. So kita boleh on kan dia dengan incon, sebab ambil nama register ni. Okay, bits dot GIE equal to 1. Okay, kemudian kita nak enable. So bit 4. So kalau kita nak enable pun kita kena set dia sebagai 1. So incon bits dot int0ie equal to 1. So ini kita enable kan. Okey, kemudian flag. Flag kalau dia sama dengan 1 bermaksud ada interrupt berlaku. Kalau dia tak sama dengan dia sama dengan kosong, maksudnya interrupt tak berlaku. Okey, flag ni kalau interrupt berlaku baru kita set dia sebagai 1. Untuk permulaan program kita akan set dia kepada 0. Okay, so dekat sini kita kena setkan dia dulu kepada 0. Bila dia akan jadi 1? Dia akan jadi 1 bila di dalam program. Permulaan program kita mesti setkan dia 0. So ini kita disablekan dulu di awal. So macam ni je. Ini kalau kita nak pakai INT0. Katakanlah sekarang kita nak pakai INT1. So kalau kita tengok dalam register incon ni, kita tak jumpa pun perkataan INT1. Okay, dia dah ada PEIE, kemudian dia ada TMROIE, kemudian RBIE, timer. Okay, RBIF. Dia ada yang ini sahaja. So dekat mana kita nak cari interrupt 1 punya bit? Nak enable dan flag dia. Itu sebab tu tadi kita ada banyak register yang lain. So kita kena go through register yang lain. So kita tengok incon tu ada tak kat sini? Okay, RBPU, integ go, tak ada juga. So kita pergi kepada register yang lain.
Okay, in country. So, in country baru kita jumpa int1 dan juga int1 flag. int1 enable, int1 flag. So, sekarang kalau saya nak hidupkan int1, okay, apa yang saya kena ada? IE, IF dan juga GIE. So, GIE ni tadi kita dah jumpa dekat incon. So, kita boleh ambil yang sama sahaja. Dia duduk dalam register incon bits dot GIE sama dengan 1 untuk kita enablekan. Kemudian sekarang ini adalah incon 3. So, incon 3 bits dot int1 IE sama dengan 1. Enable kita enablekan pada permulaan program. Flag kita tak akan enablekan di sini. So, kita akan buat int1 ni 1 IE equal to 0. Itu sahaja. Walaupun kita kata kita ada banyak register, tapi sebenarnya kita akan guna 3 yang utama ni sahajalah. Okay. Satu lagi yang iPen. Ini pun kalau kita tak set pun tak apa. Dan PEIE. iPen ni biasanya bila kita nak high priority kita set lah. Kalau kita tak setkan dia akan ambil default lah. Okay. Kita boleh tengok register-register lain-lain dalam PIR1 ada apa. PIR1 lebih kepada internal. Okay. AD, RC, TX. PIR2 ada apa. Timer, CCP. Ini banyak lagi lah. Okay. So, saya dah listkan kat sini. Awak boleh tengok nanti. Okay. Ini adalah secara kesimpulannya. So, kalau kita nak pakai NT0, flag dia kita boleh cari pada register incon. Enable dia pada register incon. Kalau kita nak pakai interrupt 1, int1 dia kita boleh cari pada incon 3. Enable dia incon 3. Okay. Kalau kita nak pakai interrupt 2, so pada flag dia pada incon 3. Enable dia pada incon 3. So, ini yang seterusnya. Kalau kita nak pakai timer, so flag dia pada incon. Enable dia pada incon. Tapi kalau timer 1, flag dia pada PIR. Timer 1 enable dia pada PIE1. Ni yang saya cakap kita kena cari. So, timer kita ada 4 daripada timer 0 sehingga timer 3. So, kita kena carilah dekat mana kita nak pakai. Berpandukan kepada soalan-soalan yang ini adalah contoh programming yang menggunakan interrupt 0. Okay, sama juga kaedahnya seperti timer yang kita dah buat lah. Okay, so programming ni pun kalau awak hafal, dia punya template sama je. Okay, so ini adalah template awal dia. Kita akan ubah sikit-sikit je. So, dia mesti macam ni lah. So, LED ni kalau kita pakai LED yang sama, kita boleh declare yang sama. Kalau kita tukar LED, kita akan declare pada pin yang berbeza. Okay, kemudian kita akan ada function untuk kita check ISR. Maksudnya ni kita nak check interrupt berlaku ataupun tidak. Okay, ini adalah function interrupt. Seandainya interrupt berlaku, apa yang dia perlu buat? Okay, ini function interrupt. Okay, ini function delay sebab kita nak pakai delay. So, kita tambah di sinilah. Okay, yang ini coding untuk ISR routine. Coding untuk ISR routine, awak just hafal sahaja, dia tak akan berubah. Okay, next, ini adalah coding untuk kita check interrupt berlaku ataupun tak. Void check ISR. So, dia akan check while incon bits .int0if. So, flag ni akan check sama ada interrupt berlaku ataupun tidak. Dekat sini yang dia akan check. Okay, ini adalah main kita. Okay, kat mana kita nak letak IF, IE, GIE kita tadi adalah pada main untuk 3 bahagian ni. So, kalau dia nak interrupt 0, kita ubah jadi interrupt 0. Kalau dia nak interrupt 1, yang ini kita ubah jadi interrupt 1. Kedudukan dia tetap sama di sini. Okay, ini adalah program main kita. So, ikut soalan program main apa yang dia nak. Okay, kalau main kat sini maksudnya LED 1 ni akan sentiasa on off. Okay, apa pula yang berlaku?
dekat sini. Okey, sorry, interrupt 0 ni adalah pada kaki RB0. Maksudnya sekarang ni kaki RB0 kita akan jadi input lah. Okey, kalau 7 kat sini maksudnya 0B0000 0111. So RB0 ni akan jadi input. C ni kita pasang LED tadi kan. Okey, so dia adalah output. Okey, so pada program main, LED 1 akan sentiasa menyala dan juga off. Okey, so sekarang ni pada kaki RB0 ni mungkin kita akan pasang switch lah, ataupun kita akan pasang sensor. Okey, so seandainya sensor ni ataupun switch pada RB0 ni dia terima input, ada orang petik switch ke, ada benda yang lalu dekat sensor ke, so apa yang akan berlaku? Program ni yang akan programkan. Ini adalah program untuk interrupt. Ini adalah interrupt. Okey, seandainya switch tadi ditekan, so apa yang akan berlaku di sini? LED 2 pula akan menyala. LED 2 ni akan menyala sebanyak 10 kali sebab dia ada for loop 10 kali. So dia akan berkelip 10 kali. Delay ni sebab kita nak rutin delay tadilah. Okey, lepas dia dah berkelip 10 kali, flag ni mesti di off kan. Okey, programming ni jadi banyak, tapi ini adalah format programming yang asal. Kalau kita boleh faham format ni, kita ubah sikit-sikit je pada bahagian yang saya dah highlightkan tu. So awak akan dapat markah yang penuh lah. Macam mana cara berfungsi dan sebagainya kita akan tengok dalam lab. Jadi kesimpulan daripada topik ni apa? Kita ada dua jenis interrupt, iaitu external dan internal. Okey, siapa yang akan jalankan interrupt? Interrupt akan dijalankan oleh ISR. Okey, dalam PIC kita ada banyak source of interrupt. Antaranya most widely used adalah timer interrupt, external hardware interrupt dan juga serial communication interrupt. Untuk aktifkan interrupt, kita kena tengok pada dia punya flag bit. So IF ni mesti rise kepada 1 lah. Baru ada interrupt berlaku. Okay, kemudian kita kena onkan GIE untuk membolehkan semua interrupt terjadi. Kemudian kita ada priority low ataupun high. Okay, pada power on reset, maksudnya kalau tak ada apa-apa yang berlaku, semua interrupt adalah high priority dan dia akan dihantar pada address 0 kali 008. Okay, so default setting can be altered with the help of interrupt priority. Okey, itu sahaja untuk topik interrupt. Sekian, terima kasih. Progress is impossible without change, and those who cannot change their mind cannot change anything.